Ada dua soalan yang yang ke enam. Terima kasih Yang Berhormat Rasa. Tuan Yang Pertua, Akta Persaingan 2010 yang akan mengawal selia semua aktiviti komersial tanpa mengira status pemilikan atau entiti akan memperuntukkan pengecualian terhadap mana-mana syarikat yang dikawal atau ditadbir di bawah Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 serta Akta Suruhanjaya Tenaga 2001. Ini adalah kerana sektor-sektor tersebut yang berada di bawah kawal seliaan badan berkuasa sektor Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia serta Suruhanjaya Tenaga telah mempunyai peruntukan khusus mengenai undang-undang persaingan bagi mengawal selia aktiviti persaingan di bawah kawal seliaan sektor masing-masing. Badan-badan berkuasa sektor ini juga mempunyai kepakaran dalam mengawal selia aktiviti syarikat-syarikat di bawah kawal seliaannya. Terima kasih. Ya, Tuan Mahathir Rasa. Terima kasih Dato' Pertua. Soalan tambahan. Objektif Akta Persaingan ini ialah untuk memecahkan unsur monopoli dalam sektor-sektor ekonomi di negara kita dan memberikan faedah dan pilihan kepada pengguna. Dalam sektor perkhidmatan udara secara khususnya, masih terdapat isu bahawa ia wujud bahawa MAS masih memonopoli beberapa destinasi laluan penerbangan, khususnya kepada beberapa destinasi yang dikatakan sebagai yang popular. Soalan saya ialah bagaimanakah pihak kementerian memastikan bahawa perkhidmatan udara khususnya akan mencapai objektif yang telah disasarkan dalam akta persaingan ini dan apakah peranan yang boleh dimainkan oleh kementerian dalam perkara ini? Terima kasih. Ya, terima kasih Yang Berhormat Rasa. Untuk makluman Yang Berhormat, kewujudan monopoli tidak bererti bahawa ia membawa kesan buruk pada sesuatu pasaran. Hanya apabila sesuatu monopoli itu menyalahgunakan kuasa pasarannya, maka ianya akan membawa kesan negatif. Maka sehubungan dengan itu, kerajaan tidak akan mengambil tindakan kepada mana-mana syarikat monopoli kerana kerajaan percaya terdapat iaitu kebaikan kepada kewujudan monopoli yang mungkin bersesuaian bagi pasaran Malaysia. So untuk MAS, saya ingat ia sebenarnya tidak akan menjejaskan sesuatu pasaran kerana kita tahu bahawa iaitu dari sektor perhubungan ini bukan saja MAS merupakan syarikat yang terbabit dalam sektor ini. Terdapat juga pesaing-pesaing lain yang bersaing dalam sektor ini dan sehubungan itu adalah kita meletakkan iaitu kebebasan kepada pengguna untuk diberi pilihan untuk menentukan iaitu produk kegemaran mereka. Terima kasih.